Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat tengah hari . Okay, sekarang kita berada di Jalan Kebun. Okay, so customer ni menghadapi masalah apa ni, lampu dekat belah luar ni, dekat car porch ada 4 biji lampu tak menyala. So alang-alang sekali kita akan check wiring satu rumah sekali lah. Alright, terbaik. Okay, bila kita dah buka di bin lah, kita jumpa. Okay, start test pan. Okay, tuan tengok ni. Ini neutral ni. Ni kabel besar ni kan. Nampak ni. Dia kabel dia tak ada besar ni. Kabel ni dia tak cukup. Dia sambung macam ni je. Nampak ni. Sekali. Nampak. Sekali dia terus dia pakai konektor. Ini boleh apa ni? Sparking terbakar ni. Yang ni. Nampak tu. Wih, siapa buat ni? Ini first time saya jumpa ni. Nampak ni. Dia sekali dia sambung. Padahal dia kena beli apa ni? Going neutral ni. Dia nak pergi ke sini. Tahu. Tapi dia tak cukup, dia sambung semua ke sini. Ataupun kabel lampu-lampu semua neutral pergi ke sini terus. Tapi saya rasa dia sambung pergi ke sana. Ni semua dia sambung ni. Ini tak boleh tuan, ni memang kena, orang cakap, kena DB tuan ni kena upgrade bagi besar. Lagi satu, tuan punya yang jenama ni, TBC ni, low quality punya barang. So lepas tu okay, dah padat, nampak ni. 1, 2, 3 1, 2. Ini 1, 1. Ini 1, 2 1, 2. Semua dia sumbat. Dia tak boleh. Dia kena satu ni, kena satu kabel saja. Macam ni bahaya ni. Ni kena tukar DB baru. Lepas tu kena repair yang ni semua ni. Nanti kalau bila tukar DB baru, dia akan susun bagi betul lah. Kabel tak boleh sambung-sambung macam ni. Ni tak melama lagi dia sparking, dia cair terbakar. Ni bahaya tuan. Sekejap, tutup aircon dulu. Tengok on . Tutup aircon sekejap. Apa should dia buat macam ni? Ya Allah. Tuan ada DB, ada DB lagi satu tak ada kan? Ni kan. Okay, ni untuk soket lita apa ni, kuasa. Yang ni lita cahaya. Lita cahaya tu maksudnya lampu lah. Okay. Alright. Ini bahaya lah. Saya pun tak jaminkan yang ni boleh selamat. Bahaya. Apa orang cakap, nasib baik tuan panggil saya check. Tak pernah buka DB ni kan. Dah bersawang-sawang ni. Ni fail. Memang paling penting sekali. Alright. Okay, so kita test trip . Alright. Apa benda dia buat macam ni? Okay, bila neutral ni, contoh lah dia tertanggal macam ni tuan. Dia longgar sebab konektor tak digalakkan pakai dekat DB. Dia digalakkan pakai dekat tamatan. Tamatan maksudnya dekat ending point lampu, point kipas macam tu. Kalau kat dalam DB macam ni, dia sambung-sambung macam ni, tak boleh. Contohnya konektor ni longgar, pop, dia berlakunya sparking ataupun over voltage. So bila dah berlaku over voltage, mesti barang elektrik akan meletup, bisa rosak ni. So bahaya pada pengguna yang ni. Dia boleh terbakar, berlaku over voltage. Okay, ni neutral. Ni sambung lagi. Macam ni, ya Allah. Terbaik lah, siapa buat ni. Gila. Kita okay. Tengok buat. Sambung. First time tuan . Saya jumpa. Ya, yeah, first time. Ni okay. Mari saya terangkan kenapa dia buat macam ni. Okay. Bila dua RCCB ni tuan dia kena, dia nak asing, dia kena ada yang ni. Tempat terminal ni.
dia kena ada dua. Okay. Bila dia tak ada, dia nak buat macam ni juga. So dia buat macam ni lah. Dia sambung-sambung kat satu tempat. Ibaratkan yang connector ni terminal. So dia main masuk macam ni sumpat. Ni bahayalah, eh. Okey. So kita tak ada barang yang ni. Yang terminal ni. Nanti kita masukkan balik lah. Sementara. Okey, stop. Okay, so kita tengok daripada segi bumi pula, eh. Bumi pun kabel kecil semua. So dia minimum kena kabel besar macam ni. Satu 10mm. Okey. So ding feel dekat daripada segi size kabel. Alright. Okey, dekat sikit. Okey, so kita nak buat mega test, eh, pada rumah ni. Walaupun dia tak ada case strip, eh, tapi kita nak check dia punya condition kabel dalam rumah ni dalam keadaan baik lagi atau tak. Okey, kita offkan. Okey. So kita select ke 500 volt. Okay. So meter ni boleh detect wiring dalam rumah ni dalam keadaan baik lagi ataupun tak. Okay. Kalau bacaan dia menunjukkan OL ataupun atas 1, bermaknanya wiring tu okay lagi. Kalau bawah 1, bermaknanya dah shorting. Okay, nampak tu. Macam ni shorting. Okay. Okay, pegang satu. Okay. So kita kena check. Okay, setiap wiring dia tak boleh neutral dengan adding tak boleh bersentuh. Neutral dengan live, adding dengan live, okey. So neutral dengan adding. Tengok. Okey, ada shorting. Okey. Adding dengan neutral ni. Pun ada shorting. Alright. Neutral adding live. Okey. Okay. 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 Ni mungkin sebab toget ni. Okay, saya cabut kabel toget dulu. Okay. Saya punya meter ni tuan, dia tak boleh ada barang-barang stop dulu. Okay, sekarang kita nak short kan. Okay, kita nak tengok dia trip ke tak. Okay. Touch neutral satu. Adding tu. Okay. Trip, eh. So maknanya bagus lah dia punya apa ni, bumi. Okey, kita test yang ni pula. Dia tip bagus. Alright. Okey. Okey, ini mesti ada barang elektrik tak cabut lagi, eh. Okay, stop ni. Ada tak cabut lagi tuan? Sensor. Okay, so kita cari mana yang ada kabel yang menunjukkan shorting. Okay. So litar kuasa kita jumpa yang ni lah. Shorting. Shorting. Okay, ni. Tak. Okay, ni. Tak. Ni. Tak. Tak, eh? Tak. Okay. Tak. Ni je kan? Ah. Ada satu kabel shorting. Okay, stop. Okay, customer pernah rasa current, eh, dekat area sini. Okay, so kita tengok. Okay, no earth. Okay, tuan tengok, eh. Lampu satu ni kena tengok, tiga-tiga kena menyala. Baru penawarnya tu correct lah. Okay, yang sama. Okay, tuan tengok sini, eh. Satu lampu tak menyala, dia tulis no earth. Eh, dekat, eh. Okay. Bila tak ada earth, contohnya ada short, apa, ada leakage dekat barang-barang elektrik, dia tak boleh patah balik ke tanah sebab dia tak ada earth. So dia akan mereka akan rasa kering. Okey. Hmm? Belakang ni guys. Sini pun sama. Ni bos. Okey. Ni bagi tuan, eh. Tak ada earth. Dia dah bingung. Kena on. Ha? Di sini. Oh. Tu tak hidup? Dia tak ada tadi kat atas. Dia tak sambung. Oh, tapi memang hidup lah. Ya, atas tu. Dan itu? Asal tak? Tak ada. Itu saya pun tak tahu. Oh, tak tahu sebab memang sebelum ni. Sebelum ni nyala tak? Oh, dah nyala. Sekejap abang nak test start kabel tu.
Betul. Okey. Ni cable life eh. Cable life memang kena ada api eh. Okey. Nampak kan? Hijau. Baik-baik. Neutral memang tak ada eh. Neutral memang kena. Memang tak ada api eh. Okey. Hijau tu kena eh. Nampak. Haa. Itu saya cakap. Kepentingannya cable bumi ni. Haa. Dia tak. Okey, sekarang kita kat atas siling. Nampak ni. Kabel semua terbang-terbang. Siap ada sangkut lagi. Siap ada sendal lagi eh. Okey, ni. Ui, gila. Curi-curi pun ada. Nampak tu. Tu. Terbaik. Hai.